Hey!
jaa, yes. Thank you.
hole. Aja sekarang. Sekarang. Thank you.
Si. Thank you.
Ref. Panggil ref, panggil ref. Panggil ref. Lagi berapa minit? Time, time. Thank you.
Bang, lagi berapa minit bang? Main lagi setengah jam. Setengah jam eh? Ya, boy. Bagai. Tak boleh. Eh, basketan. Takutan.
Thank you.
Lewat nak ambil sah. Tak ada lah bro. Nak air eh? Dah habis ya. Come on.
Thank you.